Assalamualaikum adik kakak. Leni dekat pukul 6 dah. Jadi hari ni kami mari lewat sikit pukul 5 tolak daripada rumah saja mari kejap out. Amba nak tanam pokok ni adik kakak, pokok timun Cina. Eh bukan timun Cina, timun apa yang panggil? Honeydew. Honeydew hok kulit ye warna kuning. Kulit warna kuning kau. Buah-buah ye dalam besar-besar ni putih. Oh boleh lah hang kat harga ye. Lepas tu baru ni amba beli putih. Ha, tu amba tengok butir banyak dengan awak. Amba terang lah, nak tanam eh. Amba basuh-basuh dulu butir ya. Lepas tu amba rendam dalam air. Boleh 5-6 jam awak. Lepas tu amba pun letak atas tisu. Tisu lembab. Tutup. Esok tu tengok-tengok. Habis campur dekat kakak. Memang tunjuk eh. Alhamdulillah banyak kau hidup. Ha. Nampak kedok. Jadi amba nak tanamnya. Ambo nak tanah situ juga tu. Kat tolo-tolo juga. Tanah tepi pagar ni senang sikit je naik kabak lagi. Jadi naik kabak situ senang sikit. Tak payah nak buat pacang-pacang. Haa gitu mana saat ni. Kang, dia ada dah tu kang. Ambo rasa tolo ambo tau. Tolo wangi tu boleh ambil dah. Kau ni, ada kakak. Tapi tak besar sangat. Dia boleh dah ambil eh. Boleh dah rasa ambil eh. Kalau tanya hamba bila-bila nak tuat tolong ni hamba. Tak pernah ambil tahu. Berapa hari hamba rasa macam ke boleh ambil, hamba ambil lah. Di sini ada suti lagi. Dia orang tanya mak hamba ada tak? Tengok mak hamba buat benda. Mak hamba macam biasa duduk cabut-cabut rupuk ni. Dia pakai pisah. Jadinya hok ni suti lagi kita nak ambil juga ni. Boleh dah ambil mak awak. Berat tu kan. Ya, ya ada dua tip besar. Ambil ni awak. Yang mula sekali kita ambil ni lah. Berat kan dia kena pakai pisan. Ya, golok. Kekoh lah, kekoh. Kekoh tak boleh. Boleh dekat kok. Nak kena pakai pisah kok ni. Macam payah tu nak kerak. Ni ambil jumpa kaca ni. Pisah duk jumpa sehari. Kita kerak dengan ni lah. Ni. Tengok ni adik kakak. Tengok ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh kaca pun. Ish. Ah. Akhirnya boleh juga. Ni dia suti lagi adik kakak. Ah, kita ambil juga ni ni. Macam payuh je nak ambil, kena ambil pisah. Mak Amba nak pergi pinjam pisah dengan Mak Amba. Telah ambil pisah dengan Mak Amba tadi tu. Bolehlah ambil cabut ni ha. Ha. Jadi bolehlah dua teh. Inilah dua teh hasilnya. Tola wangi. Kau tahu lah molek kedok adik kakak. Macam kena pingak juga ni. Macam kena pingat. Kok ni tak ada kena pingat. Jadi yang berbagi ke mak apa, mak? Oh. Boleh kau makan. Dua hari lepas hamba mari dah sini yang bertanam pokok wonona. Ah tu pokok wonona nampak dak bawah itu. Ah tu. Oh ni nona dia mak hijau kok ni kau. Ah ni nona hok buah ye warna hijau ni. Rumah hamba banyak pokok buah nona. Dia buat hari sini se. Aku hanya panjang jela-jela tu. Amba tunjuk dua je lah sanang ni. Sebab nak garit lah ni kena dah tanam laju-laju sikit.